Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa melalui tindakan pencegahan dan kawalan jangkitan penyakit COVID-19 di semua pintu masuk antarabangsa dan surveillance makmal yang dilaksanakan secara berterusan, kes pertama positif varian yang dibimbangi, variant of concern Omicron, telah dikesan di Malaysia. Sejak Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengumumkan varian yang dibimbangi Omicron pada 24 November, Institut Pendidikan Perubatan IMR mula menjalankan ujian PCR genotyping assay ke atas semua sampel positif yang disaring di pintu masuk antarabangsa KLIA sebagai inisiatif tambahan kepada kajian berterusan jujukan genom penuh ataupun whole genomic sequencing. Sehubungan dengan itu, IMR telah menjalankan ujian PCR genotyping assay ke atas 74 sampel positif COVID-19 yang dikesan di KLIA dari tempoh 11 November hingga 28 November. Ujian PCR genotyping assay dijalankan bagi mendapatkan keputusan awal jenis varian. Saya ingin jelaskan di sini bahawa Kementerian Kesihatan Malaysia telah membuat keputusan untuk kita membuat jujukan genom kepada kes-kes positif yang berlaku sebelum pengumuman WHO berkenaan dengan varian Omicron pada 24 November. Maksudnya bukan hanya kita melaksanakan sekarang, tetapi saya telah minta supaya sampel-sampel sejak 11 November diambil semula dan dibuat whole genomic sequencing untuk kita dapat kepastian berkenaan dengan varian tersebut. Hasil daripada ujian PCR genotyping assay satu daripada sampel tersebut telah dikesan berkemungkinan besar adalah VOC Omicron. Jujukan genom seterusnya telah dilaksanakan semalam dan mendapati keputusan positif bagi varian Omicron pada 2 Disember semalam. Kes ini melibatkan seorang pengembara bukan warga negara berusia 19 tahun yang tiba dari Afrika Selatan melalui Singapura pada 19 November. Ini adalah sebelum diumumkan VOC Omicron oleh WHO dan sebelum kita telah ketatkan sempadan kita dan tidak membenarkan warga negara daripada negara-negara tertentu masuk. This was before, ya. Dan kita dapati bahawa beliau telah menjalani ujian RT-PCR COVID-19 setibanya di pintu masuk antarabangsa KLIA. Beliau merupakan seorang pelajar di sebuah universiti swasta di Ipoh, Perak. Kes telah diberi perintah pengawasan dan pemerhatian di bawah Seksyen 15 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Akta 342 dan kes tersebut telah menjalani kuarantin wajib di penginapan yang disediakan oleh pihak universiti beliau di Ipoh. Perjalanan kes dari KLIA ke Ipoh adalah menggunakan bas yang disediakan khas oleh pihak universiti. Kes tersebut telah menjalani kuarantin seorang diri di penginapan tersebut dan berdasarkan kepada siasatan yang telah dijalankan, berdasarkan kepada sejarah beliau dalam My Sejahtera dan sebagainya, beliau telah patuh kepada perintah yang dikeluarkan. Institut Pendidikan Perubatan IMR telah mengesahkan sampel ujian saringan tersebut positif dengan CT value 26.68 pada 20 November. Kes meneruskan pengasingan di rumah yang sama selama 10 hari dan telah diberi pelepasan pada 29 November. Pengesanan kontak rapat telah dijalankan ke atas semua penumpang bas dan pemandu, iaitu seramai 5 orang. Mereka telah menjalani saringan ujian COVID-19 dan kuarantin wajib, ujian sampel pertama dan kedua ke atas semua kontak rapat disahkan negatif.